Penantian 4 hari oleh keluarga dan waris baki 9 mangsa tragedi pesawat terhempas di Elmina Shah Alam berakhir apabila proses padanan ujian asid deoksiribonukleik DNA selesai dilakukan. Kini kesemua 9 jenazah sudah sempurna disolatkan dan diserahkan kepada keluarga yang terus setia menanti di pekarangan Jabatan Forensik Hospital Tengku Ampuan Rahimah di Kelang. Suasana pilu terus menyelubungi pekarangan khemah yang menempatkan waris dan keluarga mangsa. Sepasukan lebih 25 anggota trafik polis Diraja Malaysia tiba kira-kira jam 8.50 minit pagi tadi. Pasukan terbabit akan mengiringi van yang akan membawa semua jenazah ke destinasi pengebumian masing-masing. Terdahulu, semua jenazah disembahyangkan di Masjid Jami Ar-Rahimiyah yang diuruskan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Khan berkata penyerahan kepada waris dibuat setelah proses bedah siasat dan padanan DNA selesai.